Dewan Undangan Negeri Dun Perak masih belum dibubarkan. Sementara menanti pertimbangan Sultan Perak, Sultan Nazrin Shah, Menteri Besar Datuk Seri Sarani Muhammad berkata, hasrat berkaitan pembubaran Dun telah dipersembahkan kepada baginda dalam sesi menghadap pada Rabu. Pada sesi menghadap tersebut, Paduka Seri Tuanku telah bertitah bahawa baginda mengambil maklum mengenai permohonan yang dikemukakan dan akan membuat pertimbangan yang sewajarnya. Oleh yang demikian, sebarang ketetapan mengenai permohonan pembubaran Dewan Undangan Negeri Perak akan diumumkan selepas duli Yang Maha Mulia Tuanku berkenan membuat keputusan. Bagi tiga negeri pentadbiran PAS, keputusan pembubaran DUN dijangka diketahui selepas mesyuarat PAS pusat di Kuala Lumpur hari ini. Ia meliputi Terengganu, Kelantan dan Kedah. Naib Presiden PAS, Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mohtar berkata, perkara itu akan diumumkan Setiausaha Agung PAS, Datuk Seri Taqiyuddin Hassan. Setakat ini, mesyuarat untuk menetapkan calon Perikatan Nasional Terengganu belum diputuskan.